Ya, Toke sampai. Guys, kau ingat tak yang bagi tahu pasal nasi lemak yang dekat Petronas tu? Okey. Ya Allah, guys. Ni Toke dah tua sendiri. Saya order lagi malam ni. Ada apa jam? Kuitiau, kuitiau goreng, mi goreng, Maggi goreng, ada sate. Sate pun ada? Ada. Kuitiau. Kuitiau kambing apa semua ada. Okey, okey, okey. Kambing, ketam. Memang terbaik ni. Dia jadi ni owner dia, untuk kira. Nah guys, dia jadi macam ketagih lah. Bila korang makan jadi macam Allah, hai, sedapnya, sedapnya kan. So dia nak lagi, nak lagi, nak lagi. So datang, sanggup datang tu. Anyway, thank you Jam eh. Okay, okay, terima kasih on. Alright. Tu dia, kita ada sate, char kway teow, ketam, udang, char kway teow udang, char kway teow kambing guys, Maggi goreng, ayam, mi goreng, apa ni? Sotong. Ya Allah, tengok kalu mana tahu dah. Siapa yang tak order? Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Korang tengoklah dia punya. Aduh. Allahu Akbar. Guys, korang boleh try Aunis eh. Okay, Aunis ni, dia, saya kenal dia orang masa saya pergi ke Petronas, saya beli nasi lemak tu. Saya cakap dia nak sedap gila nasi lemak ni. Okay, memang sedap. Dia punya sambal sedap. Tu nasi lemak kukus eh. Okay, so dari situlah kita kenal owner dia. Rupanya selain pada buat nasi lemak, dan nasi lemak macam-macam, nasi lemak kerang lah, sotong lah, nasi lemak daging, nasi lemak rendang ayam, dia ada juga buat char kway teow. Okay, time to eat. Bukan char kway teow tu, mie. Mie pun ada. Mie goreng sotong, Maggi. Yelah, mie goreng. Maksudnya goreng-goreng lah. Seram. Allah Akbar. Okay, time to eat. Anak-anak, persilakan. Okay, jemput makan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Dia sudah kidnap Maggi goreng. Ini pun favorite kan ni sikit. Sekejap. Ya Allah, sedapnya. Sedap. Kakak makan apa? Okay, korang kalau misalkan kata nak cuba, okay, dia punya char kway teow dia memang korang kena try. Sedap. Sedap sangat. Sekejap eh. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Dan saya makan ni udang eh. Char kway teow udang. Jangan makan kambing eh. Kau makan kambing eh? Kambing. Oh, tengok ni. Tengok ni apa ni. Gosh. Char kway teow, ketam, udang, Maggi char kway teow. Tengok dia punya ni. Allahu Akbar, selera dia. Ini betul-betul subhanallah. Macam ini memang viral tau. Ni kalau dia masak nasi lemak pagi, memang sedap gila. Apatah lagi kway teow kerang, kambing. Allahu Akbar. Okay, masya Allah. Sekejap, ya. Okay. Sampai banyak meja. Sate pun ada. Ini apa, kerang. Tu. Orang tu, dia susah nak review makanan. Tapi kalau dia dah diam, laju. Oh, eh. Benda sedap kan? Maksudnya, ini lagi sedap daripada yang itu ya. Alhamdulillah. Ini kalau dah makan ni memang dah tak ada tandingan dah ni. Alhamdulillah, yeah. Rezeki Allah. Dekat saya eh, dekat saya kata ni sedap. Tolonglah guys, please lah order. Jujur, jujur. Okay, so korang boleh roja-roja check tinjau-tinjau IG Aunis char kway teow. Dan kalau misalkan kata korang pergi Petronas, korang nampak nasi lemak kan, dia dalam bentuk macam ni juga, tapi dia bulat tau. Okay, dia ada telur, telur mata, sambal. Korang try beli. So far yang saya tahu sekarang ni,
dekat Petronas Laman Glamoury, Titi Daya Jaya. Okay, korang nampak selamat tu, korang try. Itu pun orang suruh saya beli. Dia kata, bang, try bang, rasa bang. Saya rasa memang sedap. So, until now, kalau nak beli nasi lemak pagi, saya akan beli nasi lemak tu. Okay? Sharing is caring. Selamat menjamu selera. Assalamualaikum.